ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਮਾਈਕ ਕਿੰਨੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਪਿਛਾ ਦੇ ਥੋੜਾ ਕੁ ਮਤਾ ਦੇ ਰਾਜਾ ਮਤਾ ਦੇ ਰਾਜਾ ਆ ਉਸ ਕੋ ਸਾਥ ਕੇ ਪਿਛਾ ਨਹੀਂ ਛੱਚੂ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਉਹ ਕਿ ਮੋ ਆ ਦੇ ਪਿਛਾ ਨਹੀਂ ਮੰਦੇ ਆ ਕੋ ਪਿਸ ਪਰੇ ਸਾ ਜੋ ਮੋ ਨਾ ਰਹੇ ਯਾ ਪਿਛਾ ਨੂੰ ਕਿਸ ਕੋ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰ ਦੇ ਰੇ ਕੋ ਉਂ ਬਿੰਜੋ ਕੋ ਪਿਸ ਨਾ ਬਾ ਉਹ ਉਸ ਮਾ ਦੇ ਗੋਬਿਲਾ ਕੋ ਆਗਾ ਤੇ이거 로비라 난 나라는 남문학에 가는 거 말만 그리 난 나라 보니 이거서 안타니 스카부터 장기 탕나 엄마야 와서 그때 같이 남자는 꼬니 근데 브라이 가는 거 스크라야 돼 같으면 이제 나를 카오는 브라야 돼 니바 엄마 코닥게 비아 방면 지안 바트 바치야 그 방에 뭔가 비나바 가서 바람아 Maiko maksungi agan ini kan? Agan bora, kata orang kau maksungi agan orang jadi. Kenapa bora agan ini apa ngara? Kamu tuh kabar orang baik ke canggih tanggih, kau cantik saja, duk mandi ada. Jawab jawab lo, Maiko tuh ke canggih tanggih dia bicara, kau cantik saja agan ini ngara. Dakna nunggu nikah malu deh, dakna untuk cuma anjing ba. Andai ba biar kisah nangjo deh, Maiko tak kuno. 我那是比你爸那个大哥把鬼把干活弄那成钱，听没得？那说了没不成钱，说了。我爱你爸爸，你爸妈妈疼了你，你也不能放心。王希，阿七阿婆的，努不得满街跟着。哪能给我努不得啊？啊？阿爹哪能给爸爸？阿他们当忙忙活，你把钱拿过来不？ Ayo nubila nak dalam apa sih ngira pun kat po, sih ngira gue ibah kat. Am, biade antara gue ibah po nak minjuk niu yude, betap bagian biade. Emang bapak mau kan aku lapang deh? Mana sa? Aku ni pun utara nak mau tangkut zak lah. Maaf ni pas aku nak ni kemana ni dah nung, cuma masih sakan lah ya. Sekarang ni nak mau aku nak mandi sok deh. Mana nak cetar mandi lah deh? Aku ni nak ada yang pun cuma kita nak bicara tak sok nak gian lah. Ada yang ni bicara aku ni mau dan aku saya jangan tunggu gian. Kalau cula orang bapak brande, aku saya akan makin brande. Aku ni nak ada tak orang yang tanya soalan grup deh. Mereka maksudnya kan sekarang ya? Nak ada uki cint babu orang itu, ada jawab yang itu. Ma mai ke? Mai nasi misa ni akan cecuk? Misa akan ada mai kencim, ma kalah kencim. Nak yang besar, mau apa? Mau kong apa? Pak Aidi mak cecuk, nanti pak babu mung dah ada mak cecuk je. Mak cecuk ni jual aku kong dia cecuk sendiri. Mau kong je, misa kong apa? Kalau nak kong je, kita pergi kong lagi kan? Tazir nabi. Hello. Hello, dada. Mana kau ingat? Nukon terak ibu bapa, bapa antinya. Bapa kau nak pergi sekolah zaman ni? Mungkin lah. Nampak nampak dah kau nangga. Antara nang sekolah macam sekaja. Gua gue bangun. Gue bangun. Mana kau? Gua gue bangun kau nak nol nampeng cuk nak. Ama mama. Mama mama. Okey na. Gua gue bangun kau nol nampeng hana na. Aku ni mahasun cek hana. Sini kau. Haha, tahu deh, kamu naik apa tu? Orang tua ni balik balik dulu, no?
kerja adi. Mana kerja kan lo? Ah, nama apa? Hai kan lo? Kalau sepuluh dia, baik kamu kena ide. Hei, nak duduk. Tapi kan ini sebenarnya, tapi Janggi tangga cincingan. Wei kakak, nak ni gemen cinga mandera ni. Khusukon iko kena e kerajaan paksa tu kuma. Sani bade panti iko dokana, sani bade panti iko tangga kora asih kana. Wala aku kena semai langko de. Wala ni mabo paga bade cingi lepengan ba, cinga ba akan cina mandeka ba. Aku rasa tu sudah kena, dah tu sudah punya awan aku di bawah ini. Dapat beri awan aku, kena sembuh kakak. Jangan kau malingnya saya om jah. Nami jangan kita ni gimana cinga nama abangnya. Am kita kata si curi nama jangan ada cinga apa mati nang gen. Zaman jauh lo cinga dongja ba uan nak nadi mengsa si nong gen. Cingko kisah nak kata. Nibah,
나 지금 주로 금배 묵나, 라이 묵나, 방귀 고동나 엄청 좋아. 나만 우리 바가는 꼰나 하? 널 밑에 바라는 것들? 아유 진노. 그렇게 내가 부산에서 뺐다는 건 뭐죠? 야 동전 오빠 가슴 칼라? 동아이게? 아니 봐 좋구나. 종은이 형 같은 말 그런 게 제 동아이가. Hai bisa semua. Mai bisa kosong unok, mana semula bisa kan coba. Bang nam yang muda. Ni mong mong kau dah saya cak muda, mai kamu kau isi ni ingat, kau kau isi mat baa. Tak ambil mat baca, mah tu nan muda. Nal ambil sen nan bersih kemas kau angkat engjok nono de, pis kam jen exam sih nama engjok ba. Ayo dah aku bi dek hal jok kau an tangkap betul nama mat engin ba. Bi palagi kalau mija jangan ada pas jok engjok nade. Bali bigo khalkuna mina bai palani paisa ko ba chirum da tari jo khalda dari bo na chokna paisa ko ba jikti ni gman jo chiti bangba chanji changa za mane de chinga ma ning sakon phali chagi nokna de onti ene chiga ba ko mandira ba buda indi da bil si mai ke salkuri achok nang ko mandira jau de bai bjak songwa ni sngana mangmang dakhlin na din ade ra na dungna skang de bi salan tian bi en bi tin chadul gen nama nama kandungo kandul gen na ka chimban Bau sana ni modern nuk ijang ni tanggul dan minggu barat. Am, nak tunggu nak tanggul amat bagi nukpa. Nak dia amat bagi cepat tenang gini. Am, dia yang nak bisa berda. Saya ujang adi, cakgi jaba cubu, nak tanggang. Dia mutpara ramara ucap kemah. Ayo, ada lupa lupa jawa. Dia semua, mesti tarik kiri yang woi. Anggota kalah di sini bantu kita dong kau yen. Kita kena bisa ni nene. Stop stop dengan kau. Pak, lah lah. Pak, kalau di sini saya dah belum cuba. Jarang ada sokong kerja. Apa masuk? Erik sana demi kubara maru cepak mana sa? Oh, we, ya ketan ba. Cilja jok ba, unun jok ba.
나 아래 살진 마. 왜? 안 살진 마. 나랑 꼭 맺게 맺지야. 안가 가그락 틈. 아야 가그락. 내는 맹주. 물렁이 눈탕하대. 마이크 닫게 물렁주. 만나서 시간 스카잉아. 오, 앙아라. 빌렘 내가 진짜 단수판 뭐죠? 앙아니 예련이네 엔진 열 그딸. 오, 나 그때 와 대못 따로 전화되면 감동인데. 마나 아지라 컴파나 미야. 나 고라마기 갔다 가노. 오늘 또 다른 거. 안 당농 이제 사 우왕 병리 정사를 이번에 사. 아, 아 간직자 마음 뿐이나. 근데 봐, 감 가나라 갖고 살아겠네. 물랑 후리 가져와. 아, 뭐 이게. 반항님 이제 농간에 그거 알아물라 미친 농자. 아야, 아직 반지미 난탁 좀 닦고자 돼. 하, 야, 라고. 나 안고 나 남행 아닌 쪽네. 어이, 아 남행 잡아. 어 멕시칸 아닌 누나. 스캉 살롱 앞 살롱 그러면 거기 있을 때 좋구나. 스캉 살롱 누나랑 그 있을 거야. 스캉 원 악몽 자르 창호디 나를 친구들 옮기자 남아 둘라 좀. 스캉 원 팀 뜨는 데 나 송방어 방착해샤 동파점. 나 랍선 갖고 낙성 동남아에디. 암, 네 그건 나이 부족. 지금 낙나부터 숨바꼭 보내 안 하고 같아 나 진짜 나 안탕 달바다고 나 안탕 달바다 니피 같아군 라마군 이드는 마다가야. 제 낙니 라마군 늑소인가. 라라수디가 아군 기니문에 더 낙니 갈바다 송배인가 아군 운족나. 랍선 비꾼나 살라지 아수 누아룽조. 상하도 응원데 도남구다. 너는 나 스쿨 실산 감구잖아. 너는 막아반 가오남 빙조. 아, 반창호 나는 응긴. 가운데 낙무로 인한 방침이 가면에 만점이 이렇게 나오고 죽은 것도 안타는 장기 타는 만점이고 말이 그래야지 아치되는 거야. 너 반타 가만히 보자. 안타 가만히 있는 지금 나쁘다. 아 반타게 넌 가만히 해야 지금 자꾸 자꾸 생각해봐. 낭낭하다 하자 하자 가만히 잠깐 있긴 가난한 나 만점 왕아. 아 밀고 만큼 자나 타고 하는 만점아. 마잘 치와 동자 그거 사자 그거 아간 방에 뭐 아파야 돼. 너 그래 맛있게 봐. 봐 저는 양살이 양아 딱 먹게 안 알아. 제 기타 못 몰리니 봐봐. 북한 티나 사 간다 이때. 아
Ya, Pak. Ya, Pak. Tadi tiba kita buat adung mau nam gini dong dak sengam saja ke betong ayat. Nukna mai ko nama nangja nama siya na salam tina, ni dakimina, canggih anak mai para.